وَاجْعَلْهُ لَنَا هُجَّتَيْنِ يَا رَبَّ الْعَالَمِينَ Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man wala syada la ilaha illallah syadana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Apa kabar tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian? Kita bertemu dalam My Quran Time, Quran Salat Infaq pada hari ini. Untuk sama-sama kita meneruskan pada bahagian yang ketiga pada halaman yang ke-67, bagaimana Allah memberi pujukan demi pujukan kepada kesedihan tentera umat Islam dalam Perang Uhud. Dan pada hari ini kita akan sama-sama membaca, memahami bersama Al-Fadil Ustaz Tirmizi Ali. Apa khabar Ustaz? Baik, Alhamdulillah. Alhamdulillah Ustaz ya. Babak pada halaman 67-68 ini dia agak sedih sikit Ustaz ya. Kerana kepergian Hamzah bin Abdul Muttalib, ya, Mus'ab bin Umair contohnya, seorang anak muda ya ketika di Mekah yang famous, tetapi dia memilih jalan untuk famous di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan mari sama-sama kita mulakan sesi kita pada hari ini dengan doa subhanakala ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbi zidni ilma. Kita saksikan apakah ringkasan bagi dua ayat yang kita akan dalami pada hari ini, iaitu pada ayat yang ke-139, kedudukan dan darjat orang-orang yang beriman. Dan kemudian kita akan melihat pada ayat 140, iaitu kehidupan ini selalu silih berganti, kemenangan dan kekalahan. Mari sama-sama kita membaca dua ayat ini dipimpin Al-Fadil Ustaz Tirmizi Ali. InsyaAllah. Silakan. Baik, Alhamdulillah. Terima kasih Al-Fadil Ustaz Fazrul. Penonton-penonton, sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala dapat sama-sama kita mengaji lagi Al-Quran, muka surat 67, dua ayat 139 dan juga ayat 140. Baik, sama-sama kita jangan buang masa, kita hayati bacaan ini. Mudah-mudahan dapat masuk dalam diri kita untuk sama-sama kita mengetahui pula selok-belok isi kandungan dan sama-sama untuk kita dapat tadabbur ayat demi ayat pada hari ini insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Wala tahinu wala tahzanu wa فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس Astagfirullahaladzim, gitulah bacaan daripada ayat yang ke-139 dan ayat yang ke-140 untuk sama-sama kita beri perhatian bagaimana Allah memujuk kepada kaum mukmin, iaitu tentera Uhud dalam peristiwa Uhud yang berlaku pada 3 Hijrah. Dan sebagaimana yang kita sudah pun maklum bahawa sebenarnya dalam perang Uhud itu round pertama, saatnya pusingan pertama itu menang umat Islam, dan kemudian ada beberapa pihak yang tidak mengikut arahan Nabi turun daripada Jabal Rumah, daripada bukit untuk memanah. Maka pada waktu itu mereka melihat di bawah itu ada harta rampasan, mereka turun tanpa mengikut timeline ataupun garis masa yang diizinkan Nabi SAW dengan arahan Nabi sebagai ketua dalam perjuangan Uhud itu. Maka pada pusingan yang kedua itu diketuai oleh Khalid al-Walid, pada waktu itu belum lagi masuk Islam, menyerang dan akhirnya lebih daripada 70 orang mukmin, sebahagian besarnya orang Ansar, Ustaz ya, orang Ansar, dan termasuklah kepada pak cik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pak cik Nabi adalah Hamzah bin Abdul Muttalib, ini dekat di hati Nabi disebabkan pada waktu masuk Islam ya, Hamzah ini masuk sekitar 5-6 tahun kerasulan Nabi. Ya, maksudnya dia lebih awal daripada Umar 3 hari Ustaz. Lebih kurang gitulah ya, 3 hari sebelum Umar masuk Islam itu Hamzah bin Abdul Muttalib masuk Islam dan memperjuangkan, melindungi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kepergian Hamzah bin Abdul Muttalib ini dan juga Mus'ab bin Umair, seorang tokoh anak muda di Mekah, memilih untuk bersama Islam, meninggalkan kemasyhuran, harta, peminat-peminat yang ramai di Mekah itu adalah satu perkara yang menyedihkan kepada orang-orang di Madinah pada waktu itu. Dan pada waktu itu masih lagi belum ada pengharaman untuk meratap Ustaz. Ya, jadi Madinah pada waktu itu penuh dengan tangisan. Kalau tahun yang sebelumnya itu Mekah, kerana orang-orang musyrik Mekah itu kalah, mereka meratap, menangis, amat sedih. Pada tahun 3 Hijrah itu berlakulah peristiwa itu, dan inilah pujukan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana Allah memujuk? Allah menyatakan wala tahinu wala tahzanu. Janganlah kamu merasa lemah dan janganlah kamu merasa sedih. Dua perkataan ini adalah satu pujukan kepada cabaran dalam organisasi lah Ustaz ya. Dalam perang ni cakap tentang organisasi dalam satu pasukan, dan ayat ini juga boleh kita gunakan kalau kita ada kesedihan di peringkat keluarga ataupun kalau kita berada di peringkat individu dalam hidup kita. Kita gagal sesuatu, kita sakit, kita tak berjaya di peringkat keluarga, contohnya ada orang yang pergi, maka pujukan ini boleh kita jadikan panduan pada ayat 139 wala tahinu. Apa maksud wala tahinu ini? Daripada perkataan wahan Ustaz ya. Dalam hadis ada dinyatakan wahan ini hubud dunia wa karahiyatul maut, iaitu lemahnya umat Islam akan dicakar ataupun dikerumun oleh umat bukan Islam kerana umat Islam lemah ya, wahan. Dan apakah ciri wahan lemah umat Islam ini? Kalau hubud dunia, sukakan kepada kematian, dan juga benci kepada hubud dunia, sukakan kepada dunia dan benci kepada kematian. Itu dalam hadis. Tetapi maksud asal wahan ini ialah sesuatu yang kuat ya, seperti contoh kita ada bangunan, ada apa Ustaz, dia punya tiang kan. Kalau tiangnya itu dimakan anak-anak ke ya, ataupun kalau pokok itu besar dimakan anak-anak, asalnya kuat tetapi akhirnya melemah. Jadi bila Allah menyatakan wala tahinu, jangan kamu melemah, sebenar realiti umat Islam ini adalah kuat. Itu dalam perkataan itu nak menunjukkan umat Islam ini kuat, tetapi ada unsur yang melemahkan. Jadi Allah kata jangan kamu melemah. Kalau diterjemahkan sini kamu berasa lemah, rasa macam dah siap-siap lemah Ustaz ya. Sebenarnya setiap umat Islam ini Allah kata jangan kamu melemah kerana kita sebenarnya kuat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Wala tahzanu, jangan kamu sedih dengan kepergian 70 orang tersebut ya, dengan kematian ataupun syahidnya mereka itu, kerana wa antumul a'laun, ini adalah sebagai satu pengiktirafan besar daripada Allah. Kamu ini adalah yang paling tinggi. Dalam hal ini kita tahu bahawa tentera Uhud pada waktu itu dikatakan kalah kan ya, tetapi Allah kata wa antumul a'lau, kamu tetap menjadi yang paling tinggi, menang sebenarnya, tapi ada satu syarat. Kalau katakan awalnya tadi rasa lemah, melemah ataupun rasa sedih kerana kalah pada waktu Uhud ini, Allah kata kamu tetap tertinggi. Syaratnya apa? In kuntum mukminin, jika kamu adalah orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ini mesej besar kepada tentera Uhud, maksudnya Allah meletakkan mereka tinggi jika mereka maintain pada keimanan. Dan bagi kita Ustaz ya, kalau katakan dalam hidup kita ni kita adalah di peringkat individu terbuat dosa, tersilap, kita gagal dalam bisnes, kita gagal dalam hubungan kekeluargaan dan sebagainya, Allah menggunakan perkataan wa antumul a'lau. Kamu masih lagi tertinggi jika kamu terus ingin menjadi orang beriman, ya, terus menguatkan iman, percaya kepada Allah. It's okay. It's okay. Kamu masih lagi yang terbaik. Kamu kalah sikit-sikit itu, Allah akan beri perhatian nanti dalam ayat 140 untuk kita memahami, oh rupa-rupanya Allah masih lagi menggelarkan kami ini berjaya tertinggi. Syaratnya kami terus menuju kepada status sebagai orang yang beriman kepada Allah. Jangan hanya fokus kepada kekalahan ataupun sedikit ujian yang Allah beri dalam kehidupan kita. Kita akan melihat pada ayat 140, namun kita berehat sebentar. Kembali semula selepas ini dalam My Quran Time, Quran, Salat, Infaq. وَجَعَلْهُ لَنَا هُجَّتَيْنِ يَا Hayati isi kandungan Al-Quran dalam My Quran Time setiap hari jam 12:30 di TV9 dan saluran Astro 149. Quran, Salat, Infaq. Minhu majayina warzuqna tilawatahu. وَجَعَلْهُ لَنَا هُجَّتَيْنِ يَا رَبَّ الْعَالَمِينَ. بِسْمِ اللَّهِ Kembali kita dalam My Quran Time, Quran Salat Infaq pada hari ini untuk sama-sama kita melihat pada ayat 139 dan ayat 140 sebagai satu pujukan Allah Subhanahu Wa Taala kepada tentera-tentera yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan ia juga sebagai satu pujukan kepada kita dalam hidup kita, dalam perjuangan hidup sebagai seorang individu, membina keluarga dan juga membina organisasi, institusi, negeri dan negara. Ada masa kita menghadapi kegagalan ataupun kekalahan sementara yang perlu kita beri perhatian. Dan Allah menyatakan di dalam ayat 139 ini, wa antumul a'laun, iaitu kamu ini adalah bukan sekadar tinggi tapi yang paling tinggi, in kuntum mu'minin, apabila kita masih lagi berpegang kepada satu perkara iaitu mukmin saja. Dan Allah tidak menggunakan perkataan yu'minun, Allah menggunakan perkataan mukminin, kerana yu'minun dalam bentuk fi'il, dalam bentuk kata kerja, mukminin dalam bentuk kata nama lebih kuat lagi nak menunjukkan kestabilan. Dan sudah tentunya apabila kita dalam proses untuk memastikan jiwa kita masih beriman, bukan sekadar iman dan tidak, naik dan turun, bila kita menstabilkan iman kita bahawa Allah akan memberikan bantuan jika saya berpegang kepadanya, ujian-ujian yang ada di tengah jalan ini adalah untuk saya mendapatkan maklum balas, ya, feedback, untuk saya baiki lagi dan tahu bahawa bukanlah saya yang berkuasa membawa kemenangan, tetapi semuanya adalah milik daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana Allah memberikan paradigma, maksudnya memastikan orang-orang beriman pada waktu ini, mereka rasakan 70 orang pergi. Ya, Nabi kepergian Hamzah bin Abdul Muttalib, ya, kemudian Mus'ab bin Umair, dengan orang-orang Madinah ramai yang dah tak ada tak ada suami, anak-anak yatim berlega-legalah, ya, pada waktu itu. Maka Allah membawakan cara pandang untuk memastikan mereka tidak trauma, ya, tidak menjadi orang yang melihat ini adalah satu the end of life, ya, sebagai satu penghujung kepada kehidupan mereka bersama Islam itu sendiri. Ayat 140 kita baca dan kita hayati bersama, insya-Allah. Baik, kita berpindah pada ayat yang 140, ada 3 baris, ayat ini sama-sama kita hayati bacaannya. Auzubillahi minasyaitanir rajim. يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام Azim. Ayat yang ke-140 Allah membawakan kepada kita cara melihat sesuatu musibah, maksudnya sesuatu ujian yang berlaku dalam hidup kita ini. Sudah pun Allah maklumkan kalau seseorang itu masih dalam keadaan beriman, maka dia tetap juga dalam keadaan yang menang dan tertinggi. Dan cara pandang kepada apa realiti yang berlaku, in yamsaskum qarhum faqad massal qauma qarhum mithluh, iaitu jika kamu terkena dengan qarhun, ya, iaitu luka, maksudnya faqad massal qauma qarhun mithluh, bahawa sebenarnya mereka juga telah terkena qarhun yang lebih kurang sama saja. Jadi pada waktu Uhud itu sekitar 70 orang yang sudah pun syahid. Sebenarnya pada tahun sebelumnya lebih kurang juga, Ustaz, ya, ketua-ketua musyrik daripada Mekah itu meninggal, ya, termasuklah kepada Abu Lahab, kan, ketika peristiwa 2 Hijrah iaitu Badar itu sendiri. Jadi Allah mengatakan bahawa realitinya, kita lihat dahulu sejarahnya, Badar, orang musyrik Mekah kepergian ataupun matinya 70 orang begitu, maka lebih kurang sama seperti Uhud itu sendiri, satu perkara. Tetapi bagaimana Allah membawakan perspektif dalam ayat ini, Allah menyatakan in yamsaskum, apa yang berlaku itu, Ustaz, ya, nampak ini sampai meratap, ini the end of life. Allah kata yamsaskum, ini hanyalah sentuhan, Allah menggunakan perkataan mas. Mas itu maksudnya sentuhan yang paling lembut yang ada, yang perkataan yang digunakan di dalam Al-Quran berbanding dengan Allah mengatakan musibah. Ya, boleh je Allah kata yusibakum kan. Allah memberi musibah kepada kamu. Bila Allah menggunakan perkataan musibah, usibah itu maksudnya sesuatu yang diberi secara tepat kepada seseorang. Jadi apa yang berlaku ini sebenarnya bukanlah musibah, ia hanyalah satu sentuhan, satu perkara. Dan kemudian Allah menggunakan perkataan qarhun, bukannya jarh. Nah, dalam Al-Quran Ustaz, bahasa Arab ini dia ada jarh. Jarh tu luka. Ya, luka yang dalam tu. Yang dalam tu. Ya, kalau katakan orang operation tu sampai 4 minggu, 8 minggu baru nak sembuh, itu namanya jarh. Tetapi Allah gunakan perkataan qarhun ini ialah satu apa istilahnya, macam bengkak aja Ustaz. Bengkak kena gigit nyamuk tu, kan kita rasa gatal tersebut, itu namanya adalah qarhun. Iaitu sebagai satu sakit, memanglah sakit, dia lukalah juga sebenarnya pasal kena digigit nyamuk ya. Tapi lubang ni sikit aja dan kemudian dia hanyalah gatal beberapa hari je selesai. Jadi bila Allah menggunakan perkataan ini, umat Islam melihat 70 orang pergi ini, ia adalah satu perkara yang menyedihkan, sesuatu perkara yang menyebabkan rasa melemah. Tetapi Allah kata, sebenarnya ini macam gatal nyamuk je. Kan? Disentuh pula tu. Bukannya yang nyamuk gigit sampai bengkak sampai kena pergi hospital, sampai denggi. Bukan. Ini yang sentuh gitu saja. Allah bawakan perkara ini untuk memberi perspektif kepada orang-orang beriman pada waktu itu bahawa perkara ini akhirnya akan hilang gatal. Ianya akan hilang ya, kerana ia disentuh sahaja. Kerana apa? Kerana Allah, bagi orang yang beriman, yakin bahawa Allah akan memberikan ganjaran yang terbaik. Dan ini yang Allah nyatakan, وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ. Ini adalah, dan hari-hari itu kami gilirkan di antara manusia. Ada masa orang Islam menang, ada masa orang yang bukan Islam menang. Dalam hidup kita ada masa kita berjaya, ada masa kita tak berjaya. Ketika kita tak berjaya itu, kita rasa macam qarhun, alamat tak selesa. Tapi sebenarnya untuk kita kembali balik kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan itu realiti. Tidak mungkin bagi seorang yang Islam, ya, Allah menggunakan perkataan bainan nas, seorang manusia itu kalau berjaya terus kan ya. Berjaya tak ada, tak berjaya tak mungkin. Ya. Dan kalau katakan tak berjaya pun kalah, tak mungkin terus kalah. Apatah lagi kalau memilih untuk beriman kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah bahagian pertama daripada ayat 140 membawa kepada perkataan pilihan kita pada hari ini. Kita saksikan. Iaitu perkataannya ialah wala tahinu wala tahzanu. Kita beri perhatian kepada perkataan wahana, iaitu lemah. Dan sudah pun kita bincangkan tadi, 9 kali disebut di dalam Al-Quran, muncul dalam surah An-Nisa, surah Maryam, surah Muhammad, sebagai satu panduan kepada kita bahawa sebenarnya wahana ataupun wala tahinu ini bukan sekadar tiba-tiba lemah Ustaz ya. Kalau tulang tu kuat tapi lama-lama dia mereput, itu namanya wahana ya. Jadi bila wala tahinu, jangan melemah, nak menunjukkan bahawa kita sudah berada di sini pun bila memilih jalan iman. Bagi tuan-tuan yang berada di rumah, ya, berada di studio, bila kita belajar Quran ini, kita dah berada di sini dah. Kita lahir ala fitrah Ustaz ya. Kullu maulud yuladu ala fitrah. Memang kita dah lahir dalam fitrah itu, dalam keadaan yang tinggi sebenarnya. Kemudian dia adalah masa dia melemah. Melemah. Macam kita jugalah Ustaz ya. Kalau kita dah kuat tulang kita, lepas tu makin lama makin ada osteoporosis ke apa sebagainya istilah dalam kedoktoran ataupun biologi. Itu bagi biologi ataupun fizikal kita. Tetapi dalam kehidupan kita beragama pun ada masa dia melemah sedikit. Kita perlu ingat, wa antumul a'laun, kamu ini masih tertinggi. Jika kita masih lagi memilih jalan iman, negara akan jadi paling tinggi, umat Islam akan jadi paling tinggi jika menjadi mukmin adalah menjadi agenda bagi ketua-ketua, ya, bagi pemimpin-pemimpin, dan akhirnya setiap ujian itu ditangani dengan cara yang terbaik. Mari sama-sama kita baca sekali lagi ayat 139 ni Ustaz ya. Pasal kalau ayat ini kalau zaman sekarang orang cakap apa? Healing. Kan? Ini ayat healing amat baik bagi sesiapa yang pernah tersembam dalam kehidupan. Ayat 139 bersama Al-Fadil Ustaz Tirmizi. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. mu'minin. Surah Al-Azim, ayat yang ke-139, Allah memberikan pujukan kepada umat Islam dan ada ujian. Mungkin tertanya, Ustaz, mengapalah Allah bagi umat Islam kalah 3 hijrah? Mengapa Allah bagi saya ni gagal, saya tak berjaya, saya sakit, saya itu, saya ini? Allah nak bagi ujian qarhun tadi tu, yang macam kena gigit nyamuk tadi tu. Mengapa? Jawapannya sebentar lagi, namun kita berehat sebentar. Kita lihat dahulu. Kita berehat dulu lah Ustaz ya. Kita dah tengok perkataan, kita berehat dahulu. Kembali semula My Quran Time, Quran Salat Al-Fatihah. Waj'alhu lana hujjatain ya Rabbal Alamin. Yang biasa tadi kita ada sebut sikit yang setengah-setengah orang berpendapat kata malam tu berlaku pada satu masa sahaja. Ini tak tepatlah, sebab tak tepat berdasarkan hadis dan juga tak tepat berdasarkan ayat Al-Quran sendiri. Yang kedua, antara yang biasa orang kata petandanya itu adalah pokok sujud, pokok sujud macam-macam lah, kubah masjid jatuh, terbalik kan, terbalik ke atas tanah. Itu semua petanda-petanda yang tidak ada di dalam nas. Mungkin pengalaman lah, saya kata itulah kata pengalaman setengah-setengah orang tu, dia cerita pengalaman dia, tapi kita tak tahu sebenarnya pengalaman dia tu berdasarkan pokok betul-betul tumbang ke apa kan, ribut ke apa kan. Ada orang dia kata saya letak pokok, sangkut kain tuala di dahan, esok pagi tengok dia atas kan. Mungkin malam tu ribut, kita tak tahu kan. Dia ingat dahan yang sama yang dia dah sangkut tu, tengok-tengok ada kat atas. Itu pun antara kepercayaan yang masyarakat ingat itu adalah tanda Al-Qadar, tapi sebenarnya tidak. Dia bukan tanda Al-Qadar, mungkin itu pengalaman masing-masing yang berbeza daripada satu kan dan orang yang lain. Waj'alhu lana hujjatain ya Rabbal Alamin. Salamullah ala Taha Rasulillah. Salamullah ala Yasin Habibillah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, terima kasih kepada semua para penonton terus setia dalam My Quran Time, Quran, Salat dan Infak. Alhamdulillah, kita dah belajar ayat 139 tadi, bagaimana mendapat suntikan dan motivasi yang kuat daripada ayat 139. Janganlah kita menjadi lemah, janganlah kita merasa sedih, kerana Allah Subhanahu Wa Taala memberikan darjat yang tinggi, sama ada kita menang ataupun kalah, tetapi perjuangan itu perlu diteruskan, perlu diperjuangkan. Mudah-mudahan insya-Allah menjadi sumber kekuatan kepada kita untuk terus kita melangkah dalam kehidupan dunia yang penuh dengan ujian dan cabaran ini. Alhamdulillah. Baik, kita nak lihat sedikit ayat daripada ayat 140. Kita lihat dahulu paparan di skrin kita untuk ulang kaji pengajian tajwid tu. Memperkemaskan sebutan kalimah pada potongan ayat in yamsaskum qarhun faqad massal qawma qarhum mithluh. Ada dua kali perkataan qarh diulang. Sebagaimana Ustaz Farhat Tadabbur tadi, makna qarh ada beza dengan makna jarh. Sampai bedah tu, tu jarh, luka sampai dalam. Qarh ada sikit lebam, sikit sapu minyak, mudah-mudahan lah. Okey. Okey, dari sudut sebutannya pula. Okey. Baris tu pada ayat 139. Iyamsaskum qarhum faqad massal qauma qarhum mithluh. Panjang sikit potongan ni, kita nak lihat satu persatu perkataan yang boleh kita lihat kat mana kesalahan-kesalahan yang boleh mudah berlaku. Pertamanya iyamsaskum. Sudah pastilah nun mati bertemu dengan ya. Yang mana kita semua tahu hukum dia adalah idgham. Yang mana nun tu dimasukkan ke dalam ya dan dibaca secara kita kata apa, idgham ma'al gunnah. Masukkan nun dalam ya berserta dengan gunnah. Cuma keadaannya ialah hamzah itu berbaris di bawah, selepasnya nun mati bertemu dengan ya. Daripada hamzah tu. Hamzah daripada mana? Pangkal halq. Jauh daripada mulut, jauh daripada hidung. Sebab tu kita nak masuk hidung. Daripada hamzah ni kita nak masuk ke hidung terus. Daripada kita selepas saja kita menyebut i tu, kita kena bawa suara kita keluar dengan dicorong hidung dan mulut. Corong hidung, nun tu lah, gunnah di hidung, di rongga hidung kita. Dan mulut, corong mulut itu adalah corong suara ya yang dibunyikan, disabdukan kerana nun tu dimasukkan ke dalam ya. Secara serentak. Secara serentak. Begitu. Okey. Kesalahan yang boleh berlaku pertama sekali dia masuk awal-awal lagi. Nampak? Kan? Dia dengan hamzah-hamzah dah masuk hidung sekali. Jadi sebenarnya hamzahnya di sini. Hamzahnya tu di sini. Bukan dalam hati di sini. Di pangkal halqa. Jadi bunyi biar nampak je punya perbezaan suara i dengan hidung. I, walaupun sekejap saja i tu. Jangan dah masuk hidung awal-awal lagi. Hamzah bukan huruf hidung. Hamzah huruf di halq, di leher ni. Itu yang pertama. Jadi masuk ke dalam rongga hidung dan juga nun tu ke dalam ya. Biar bunyi dua-dua. Gunnah pun bunyi, suara dengung di hidung, suara ya yang dimasukkan pun bunyi. Iyamsaskum. Satu, dua, mula. Iyamsaskum. Sekali lagi. Iyamsaskum qarh. Iyamsaskum qarh. Tengok. Bunyi. Iyamsaskum. Satu, dua, mula. Iyamsaskum qarh. Okey. Mencabar sikit sebab kita nak masuk daripada bawah tu, nak masuk ya lagi, nak masuk hidung lagi. Kadang-kadang bunyi hidung banyak. Kadang-kadang ya tu lemah bunyi. Kalau macam tu dia hanya bunyi hidung. Dia masuk hidung. Dia tak bunyi ya pula. Iya. Lagi sekali? Iya. Begitu. Ataupun iya banyak. Itu iya saja, tak masuk hidung langsung. Iya ya tak masuk hidung langsung. Tak boleh juga okey. Tu yang pertama. Yamsaskum. Ni biasalah, tak susah mana Qarhun ni. Qarhun. Cuba sebut. Qarhun faqad. Iyamsaskum qarhun faqad. Iyamsaskum qarhun faqad. Cuba sebut qa. Dengar suara saya. Qa. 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 Qarhu. Qarhun. Jangan qor. Tak nak qor. Qor. Qa. Qa. Qor. Yang menghalang kata. Qor. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم إن يمسسكم قرح فقد مس القوم إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله فقد مس القوم قرح مثله فقد مس القوم قرح. Ada berapa? Ada 4 qaf yang berbaris di atas. Qarhun. Faqad. Lepas tu masal. Qawma. Jangan kawma. Qawma. Kaw tak boleh. Qaw. Qawma. Qarhun. Faqad masal qawma qarhun mithluh. Faqad masal qawma qarhun. فقد مس القوم قرح مثله فقد مس القوم قرح مثله إن يمسسكم قرح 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 فقد مس القوم قرح مثله فقد مس القوم قرح مثله فقد مس القوم قرح مثله okay. قوم قرح قوم قرح قرح sebab ra tu dah memang qaf tu dah tebal, kita dah sebut qa, cuma ra tu jangan tarik balik dari nipis. Qor tak mau, sama je macam mana kita sebut qaf, kedudukan mulut dia, kedudukan mulut nak tebalkan tu, walaupun makhraj dia beza. Qaf pangkal lidah, ra hujung lidah. Qor qor gitu. Iyamsas قرح فقد مس القوم قرح مثله إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله. Cuba sekali lagi tanpa melihat mushaf. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله. Okey, susah sikit ayat ni, cara sebutan dia agak sukar sedikit, tapi begitulah apabila diulang-ulang yang susah tu, dia akan menjadi mudah, dia akan menjadi ringan, bahkan menjadi fasih sebutan kita. Jadi kita lebih yakin bila menyebut huruf-huruf ini bila kita secara berjamaah bertalaki begini. Inilah lebihnya Al-Quran, inilah cara kita pengambilan ilmu Al-Quran dari sudut tilawah pembacaan Al-Quran. Kita berehat seketika, kembali selepas ini, jangan ke mana-mana dalam My Quran Time, Quran Salat dan واجعله لنا هجتين يا رب العالمين. نجينا وارزقنا تلاوته. Ataupun sudut yang sedikit berbeza, saya nak cerita tentang bagaimana Sayyidina Abu Hurairah ni dikritik oleh Orientalis. Ustaz ni tahu tak Orientalis tu apa? Orientalis ni macam orang barat ke macam mana? Betul lah. Orientalis ni adalah pengkaji daripada barat, ambil daripada perkataan oriental. Maknanya orang yang mengkaji tentang orient, iaitu timur, yang berasal daripada barat, maknanya orang barat yang mengkaji tentang Islam. Yang ni salah satu subjek yang saya mengajar di USIM, maknanya bagaimana Orientalis mengkritik ataupun mengkaji tentang Al-Quran dan hadis. Salah sebuah kritikan yang dikenakan ke atas Abu Hurairah adalah salah sebuah kritikan yang dikenakan oleh Orientalis ke atas hadis adalah mereka mengkritik Abu Hurairah. Seorang tokoh mereka yang terkenal namanya Ignaz Godziher. Ignaz Godziher ni orang Hungary. Orang Hungary, bukan orang lapar, orang Hungary, maknanya berasal daripada Hungary. Dia berasal daripada tim barat, tapi dia belajar di Azhar. Masya-Allah, maknanya وَجَعَلْهُ لَنَا هُجَّتَيْنِ يَا رَبَّ الْعَالَمِينَ. Kembali kita dalam My Quran Time, Quran Salat Infaq pada hari ini. Sama-sama kita mendalami dua ayat, ayat 139 dan ayat 140, sebagai satu pujukan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, sebagai satu terapi kepada umat Islam yang menghadapi ujian, dan ini dah juga terapi healing kepada kita bagaimana untuk kita menghadapi ujian demi ujian, kegagalan demi kegagalan sementara bagi orang-orang yang memberi keimanan, mencari keimanan dalam kehidupan. Dan bercakap tentang ujian ini, apakah motif, apakah tujuan Allah memberikannya kepada para sahabat, kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang masih lagi hadir pada tahun 3 Hijrah ketika Perang Uhud yang berlaku sekitar 7 ataupun 11 Syawal ini. Mari sama-sama kita melihat pada bahagian yang kedua, kita baca ayat 140 bersama Al-Fadil Ustaz Tirmizi. Sila Ustaz. Baik, insyaAllah kita baca sekali lagi ayat 140. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Iyansaskum qarhun faqad massal qawma qarhun وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء Surah Al-Azim. Itulah bacaan ayat yang ke-140, dan kita perlu melihat sedikit daripada sejarah Ustaz ya, bercakap tentang Uhud ini berlaku pada Syawal ya. Jadi maksudnya orang baru sembahyang raya Ustaz. Baru sembahyang raya 1 Syawal, kemudian 7 Syawal pergi ke Uhud, dan akhirnya mereka mengalami ujian yang berlaku ini. Jadi mari kita lihat pada perkataan a'laun yang kita jumpa pada ayat 139. Perkataan al-a'laun ini, kamu yang paling tinggi ini, ada kaitan dengan nama Allah Al-A'la Ustaz. Dan surah Al-A'la dibaca pada satu Syawal. Maksudnya sembahyang raya tersebut ada surah Al-A'la dan juga surah Al-Ghashyah dibaca. Sunnah Nabi kan membaca dua surah ini. Dan mungkin tuan-tuan sembahyang raya baru ni ya, sama ada raya Aidilfitri ke ataupun raya Aidiladha, kita baca surah ini biasanya imam baca ya. Jadi surah Al-A'la bercakap tentang kemenangan. Itu sebabnya kemenangan umat Islam ini diwakili oleh surah Musabihat. Ada 7 surah Musabihat, satunya surah Al-Isra', ya, subhanallazi asra bi 'abdihi ila akhir ayat, ila akhir surah, dan surah paling hujung nombor 7 yang berkaitan dengan subhanallah Musabihat ini adalah surah Al-A'la. Jadi setiap kali kita beraya, kita semayang sunat Aidiladha ataupun Aidilfitri itu, semangat kemenangan itu dibawakan. Syaratnya apa? Untuk menjadi a'laun, kita perlu menjadi orang beriman menuju kepada Al-A'la. Itu adalah semangat yang dibawakan pada setiap kali kita solat hari raya. Itu sebabnya kita takbir ketika dalam solat, ustaznya, banyak kali, dan juga kita bertakbir sebelum solat Aidilfitri ataupun berkali-kali pada Aidil Adha. Maka apa tujuannya? Tujuan Allah membawakan kita untuk menghadapi ujian. Waliya'lamallah, ya. Pada bahagian kedua ni Allah menyatakan untuk, dengan agar Allah mengetahui alladzina amanu. Kita bandingkan dengan perkataan pada hujung ayat 139, Allah menggunakan kata nama mukminin, tetapi di sini Allah menggunakan perkataan kata kerja, ustaznya, fi'il. Maksudnya apa? Bila Allah bagi ujian, ia adalah satu proses. Ya, bila fi'il maksudnya kata kerja, kita sedang memproses, Allah sedang memproses untuk orang-orang yang sedang beriman untuk menjadi orang beriman. Lebih kurang begitu, ustaz, ya. Nak jadi satu mukmin itu dia kena melalui proses, dan prosesnya adalah ujian kegagalan, qarhun yang Allah berikan kepada tentera Uhud pada tahun ketiga Hijrah. Dan Allah menggunakan perkataan waliya'lamallah ini untuk Allah mengetahui. Mungkin ada yang tanya, ustaz, ya, Allah tak tahu ke? Kan? Sebenarnya bila Allah cakap waliya'lamallah ini, bukan sekadar Allah nak tahu, Allah dah tahu dah. Tapi sebenarnya Allah nak mendedahkan. Lebih kurang macam ayah lah cakap, kan, abah sebenarnya nak tahu siapa yang rajin solat, kan. Bila abah beritahu begitu, sebenarnya yang si ayah tadi tu nak mendedahkan pada anak-anak dia, yang ini rajin, yang ini tak rajin. Abah nak tahu siapa yang rajin solat ni, abah nak bagi hadiah. Sebenarnya nak beritahu kepada yang tak rajin tu tak dapat hadiah lah tu, kan. Jadi bila seorang ayah bercakap abah nak tahu, cikgu nak tahu, kan, cikgu bagi ujian, cikgu nak tahu sebenarnya siapa yang faham tak faham. Sebenarnya dia nak dedah, kan, sebenarnya ni geng-geng rajin ni insyaAllah dia akan lulus ujian. Jadi bila Allah menggunakan perkataan waliya'lamallah konsisten di dalam Al-Quran, bukan sekadar untuk Allah tahu, tapi Allah nak dedahkan kepada dunia. Yang pertama, alladzina amanu, siapa yang benar-benar beriman. Di mana kalau kita lihat orang-orang yang nanti kita akan baca, ustaz, ya, orang-orang munafik dia kata untung kita tak pergi hari itu, kalau tidak habislah kita. Allah nak melihat bahawa Allah nak mendedahkan ini kumpulan munafik, dan satu lagi kumpulan adalah orang yang sudi diproses oleh Allah untuk menjadi orang beriman yang akhirnya diberikan ganjaran oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang pertama. Yang keduanya, Allah berikan ujian ini wayattakhidha minkum syuhada. Subhanallah, ustaz, ya. Allah sebenarnya nak ambil di kalangan yang beratus itu, kita ada 1,000 orang, kemudian balik 300 hingga 700 orang, ya, 700 orang tentera Muslim. Allah nak ambil 10%, lebih kurang itulah, ya, 10%, 70 orang itu, 75 untuk menjadi syuhada. Kalau katakan tak kalah, kan, kalau katakan tak kalah macam perang Badar, everything is okay, kan. Tapi sebenarnya Allah nak bawakan mereka ke mana? Ke akhirat, ya. 600 lebih duduk dulu dekat dunia, 70 Allah nak bawa dia ke akhirat. Ini adalah cara pandang, cara Allah memujuk. It's okay kalau katakan tak menang di peringkat manusia, tetapi sebenarnya Allah sedang memproses orang beriman satu yang duduk di dunia, dan satu lagi kumpulan Allah nak bawakan terus bertemu Allah Subhanahu Wa Taala. Dan jangan confuse, kalau mereka menang, mereka berjaya. Kita tengok ada orang bukan Islam, tak sembahyang, bisnes jalan hebat, ustaz, ya. Dia buat semuanya okey. Adakah Allah sayang pada mereka? Allah cakap di hujung ini, wallahu la yuhibbu zalimin. Allah tak suka. Allah tak suka penzalim. Allah bagi dia kaya, menang kepada tentera Uhud tersebut. Allah tak suka. Tetap tak suka. Jadi bila ada kejayaan dalam hidup ini pada orang-orang yang tidak beriman, itu bukan tanda Allah suka, dan Allah menegaskan perkara ini agar tentera Islam terus berjuang. Kerana orang yang beriman inilah yang membina negeri-negara, dan mereka yang syahid inilah yang terus bertemu di akhirat bersama Allah Subhanahu Wa Taala. Membawa kepada resolusi kita pada hari ini, kita saksikan. Yang pertama ialah sentiasa kuat semangat dan bersikap positif dalam perjuangan dakwah. Yang pertama. Yang kedua, terima ketentuan qada dan qadar Allah ya, dengan seikhlas hati. Yang ketiga, lalui setiap perjuangan dengan penuh kesabaran dan rasa syukur. Sama ada kita kekal di atas muka bumi ini sebagai orang beriman, Allah berikan kejayaan pada masa akan datang, ataupun negara yang baik, ataupun yang keduanya Allah terus cabut nyawa untuk berada di akhirat sebagai syahid, syuhada di depan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita berdoa sama ada kita terus kekal beriman di sini ataupun menjadi syahid dalam perjuangan kita bersama Ustaz Tirmizi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Ya Allah, jangan kau biar kami dalam keadaan kami berdosa ya Allah, kecuali kau ampunkan kami ya Allah. Ya Allah, jangan kau biarkan kami dalam keadaan kesusahan ya Allah, kecuali kau permudahkanlah segala urusan kami ya Allah. Ya Allah Tuhan kami, jangan kau biarkan kami dalam keadaan kesempitan ya Allah, kecuali kau berikanlah kami jalan keluar daripada masalah itu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, jadikanlah kami orang-orang Islam, jadikanlah kami orang yang beriman, jadikanlah kami orang-orang yang ihsan, jadikanlah kami orang-orang yang bertakwa ya Allah. Ya Allah, jadikanlah kami, matikanlah kami dalam keadaan kami beriman ya Allah. Kami tidak tahu apakah status kami bila kami bertemu denganmu ya Allah. Kami terus bersangka baik kepadamu ya Allah. Bila kebaikan kepada kami dunia dan hari akhirat, jadikanlah kami ahli-ahli orang-orang yang beriman ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Moga-moga Allah mengabulkan doa kita pada hari ini dan terus kita mengambil rujukan Allah pada setiap saat kita berhadapan dengan ujian. Ini nilai yang kita ingin bawa, kita ingin sebar-sebarkan dalam tabung gerakan Al-Quran. Saya menjemput tuan-tuan untuk menyumbang pada nombor yang tertera ataupun imbaskan QR code yang tertayang di skrin untuk sama-sama kita menggerakkan lagi Al-Quran. Kajian-kajian dibuat dan lebih banyak lagi program digital, program di lapangan untuk memastikan Al-Quran terus menjadi sumber syifa sebagai sumber mau'izah peringatan untuk kita terus berjaya pada masa akan datang insya-Allah. Kita bertemu lagi dalam siri akan datang pada ayat baru, pada halaman baru dalam My Quran Time, Quran Salat Infaq insya-Allah. وأطراف النهار واجعله لنا هجتين